Najib mulakan tindakan hina mahkamah kepada SPRM, Latifah. Peguamnya bagaimanapun enggan mendedahkan butiran lanjut saman itu buat masa ini. Perkara itu diputuskan anggota Parlimen Pekan ekoran pendedahan 9 rakaman perbualan telefon Najib Razak oleh SPRM. Perkara itu disahkan peguamnya Muhammad Safi Abdullah hari ini. Ya, kami telah buat keputusan mulakan tindakan tetapi saya tidak dapat beritahu butiran lanjutnya, katanya kepada Malaysia Kini ketika ditemui di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur petang ini. Bagaimanapun ketika diminta mengulas lanjut, Safi berkata, biar saya beritahu anda, apa yang saya janjikan minggu lalu saya pegang janji saya. Difahamkan bahawa Safi tidak dapat mendedahkan butiran lanjut pada masa ini kerana tindakan yang difailkan oleh Najib masih bersifat ex parte sebelah pihak saja. Minggu lepas, Safi memberitahu pemberita bahawa pihaknya sedang menimbang secara serius untuk tindakan menghina mahkamah terhadap SPRM, terutamanya Latifah Koya. Pada 8 Januari lalu, SPRM mendedahkan rakaman perbualan telefon membabitkan Najib berkaitan skandal 1MDB. Antaranya ialah perbualan Najib dengan mantan Ketua Pesuruhjaya SPRM, Zulkifli Ahmad. Perbualan lain ialah antara Najib dengan individu berpangkat tinggi dari Emiria Arab Bersatu UAE berhubung tuntutan saman sivil dan pelucutan hak oleh Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat serta dana 1MDB yang disalurkan kepada anak tiri Najib, Riza Aziz. Turut disiarkan rakaman perbualan telefon antara Najib dengan istrinya, Rosma Mansor. Sementara itu, saksi dakwa dengar Isa dapat arahan dari PM. Zaid memberitahu dia juga pernah beberapa kali menerima wang daripada tertuduh walaupun tidak pernah memintanya. Mahkamah hari ini diberitahu Najib Razak memberi arahan kepada Felda untuk membeli Hotel Merdeka Palace di Kuching, Sarawak selepas Lembaga Pengarah Felda Investment Corporation FIC menolak cadangan pembelian Hotel Gagasan Abadi Sdn Bhd itu. Muhammad Zaid Muhammad Arif 53 yang merupakan bekas pembantu khas kepada bekas pengurusi Felda Muhammad Isa Samad antara 2011 hingga 2016 mengesahkan FIC menimbang semula pembelian hotel selepas menerima arahan daripada Najib. Pada Mac 2014, saya pergi ke Parlimen untuk mengiringi Tan Sri Isa. Ketika itu menjadi ahli Parlimen Jempol. Semasa berada di lobi, Tan Sri Isa mendapat satu panggilan telefon. Saya terdengar perbualan Tan Sri Isa, antara lain beliau berkata, memang pun BOD Lembaga Pengarah FIC sudah tertolak. Kalau you suruh, I buatlah. Tak ada masalah, apa kata you lah, I buat. Lebih kurang macam itu perbualan yang saya dengar keluar dari mulut Tan Sri Isa, kata Zahid semasa memberi keterangan dalam perbicaraan kes tuduhan rasuah dan salah guna kuasa. Isa berhubung pembelian Hotel Merdeka Palace oleh FIC pada 2014. Hotel berkenaan dibeli pada harga RM160 juta atau RM7 juta lebih tinggi daripada harga pasaran. Nah, ambil sikit. Kemudian Tan Sri Isa berpaling kepada saya memberitahu YID PM suruh buka balik, kena beli balik Hotel Sarawak tu. Ni kena panggil Zaid Zalil ni. Saya terkejut kemudian berkata kepada Tan Sri Isa, oh ya ke, PM suruh buka balik? Katanya sambil menambah, mengikut apa yang difahaminya, Perdana Menteri yang dimaksudkan ialah merujuk kepada Najib. Zahid kini ialah setiausaha politik kepada Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Beliau merupakan saksi ke-21 dalam perbicaraan yang berlangsung di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Isa dituduh menerima rasuah RM3 juta daripada seorang bekas pengarah Gagasan Abadi sebagai suapan atas pembelian hotel berkenaan. Sebelum ini, bekas Ketua Pegawai Eksekutif FIC Muhammad Zaid Abdul Zalil pernah memberitahu mahkamah bahawa FIC menimbang semula pembelian hotel tersebut selepas diberitahu oleh Isa agar berbuat demikian kerana mendapat arahan daripada Perdana Menteri. Sementara itu, Zahid juga berkata beliau menerima RM10,000 hingga RM50,000 sebanyak beberapa kali daripada Isa selepas menyerahkan wang diberikan oleh Gagasan Abadi kepadanya.
Kadang-kadang ada 2-3 kali selepas saya menyerahkan wang yang diberikan oleh Haji Ikwan, bekas pengarah Gagasan Abadi, kepada Tan Sri Isa. Beliau menelpon saya dan meminta saya untuk datang ke biliknya. Beliau ada berkata, "Nah, ambil sikit." Tan Sri Isa ada beri saya wang lebih kurang RM10,000 hingga RM20,000 dan ada ketikanya RM50,000. Walaupun saya tidak pernah meminta apa-apa daripada beliau, kata Zahid. Perbicaraan yang masuk hari ke-14 hari ini diadakan di hadapan Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Kita beralih kepada perkembangan berita yang lain. Memasuki hari ke-7, DPP minta saksi jelaskan bahan bukti bahaya, dikatakan Ali Hamzah. Malaysia Kini membawakan anda laporan langsung prosiding. Perbicaraan jenayah bekas Perdana Menteri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB Arul Kanda Kandasamy yang melibatkan dakwaan mengubah laporan audit 1MDB memasuki hari ke-7 hari ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Malaysia Kini membawakan anda laporan langsung prosiding. 26 minit petang, prosiding ditangguhkan untuk hari ini dan akan diteruskan pada pukul 2 petang. Prosiding hanya akan diteruskan pada 11 petang esok kerana Peguam Utama Najib, Muhammad Safi Abdullah, perlu menghadiri urusan mahkamah lain esok. Jam 1.10 minit petang, ketika mahkamah terus mendengar rakaman audio mesyuarat yang membincangkan laporan audit 1MDB pada Februari 2016, pihak pendakwaan bertanya kepada saksi Syahdatul Nafisa berhubung rujukan tertentu yang dibuat oleh bekas Ketua Setiausaha Negara Ali Hamzah. DPP Akram Garib merujuk Syahdatul Nafisa kepada kenyataan Ali yang menyebut sesuatu sebagai bahan bukti yang sangat berbahaya. Saksi kemudian memberitahu mahkamah bahawa Ali merujuk kepada dua kenyataan akaun yang berbeza yang disediakan oleh 1MDB kepada Suruhanjaya Syarikat SSM dan Menteri Kewangan diperbadankan. DPP membuat pemeriksaan lalu bertanya kepada saksi. DPP, Tan Sri Ali Hamzah berkata, bukti material yang sangat berbahaya. Apakah yang dirujuknya? Syahdatul, kami mempunyai bukti dua akaun itu. DPP bertanya lagi, dan itu bahan bukti yang berbahaya? Syahdatul, ya, dan kita boleh membuktikan terdapat dua penyata akaun. Jam 12.23 minit tengah hari, prosiding diteruskan selepas rehat singkat. DPP Gopal Sriram kemudian memohon Mahkamah Tinggi untuk memainkan semula rakaman audio berdurasi 2 jam 45 minit yang dirakam pada 24 Februari 2016. Rakaman audio itu adalah untuk membantu saksi ketujuh pendakwaan, Syahdatul Nafisa, ketika pasukan pendakwaan bertanya lanjut dalam pemeriksaan utama. Mesyuarat 24 Februari itu adalah mesyuarat yang memutuskan untuk memindah laporan audit 1MDB. Jam 11.47 pagi, Syahdatul Nafisa berkata beliau sangat kecewa dengan hasil mesyuarat 24 Februari 2016. Beliau berkata demikian semasa pemeriksaan utama oleh DPP Gopal Sriram. Saya berasa sangat kecewa. Kami bekerja keras, kami diberi peluang membincangkan 1MDB audit, kata Syahdatul Nafisa. Beliau juga menyatakan kekecewaan kerana pasukan audit dan ketua audit negara ketika itu, Amrin Buang, telah membangkitkan pelbagai isu lain dalam mesyuarat berkenaan. Mesyuarat 24 Februari adalah di mana keputusan dibuat untuk memindah beberapa isu kontroversi daripada laporan audit asal 1MDB. Jam 11.45 minit pagi, bekas ketua pasukan khas yang mengaudit 1MDB pada 2016, Syahdatul Nafisa memberi keterangan bahawa dia tidak tahu bahawa perakam suara telah diletakkan di dalam bekas pensilnya sebelum mesyuarat yang membincangkan laporan audit 1MDB pada 24 Februari 2016. Syahdatul Nafisa yang bersara dari Jabatan Audit Negara pada tahun itu memberitahu mahkamah bahawa dia hanya tahu mengenai perakam suara berkenaan selepas mesyuarat berakhir apabila diberitahu oleh kakitangannya Nur Salwani Muhammad. Jam 11.40 minit pagi, Syahdatul Nafisa memberi keterangan bahawa laporan audit asal 1MDB akan dibentangkan kepada jawatan kuasa pemilihan parlimen pada 2016 jika mesyuarat pada 24 Februari tahun sama yang menyaksikan berlaku pindaan pada laporan itu tidak diadakan. Syahdatul yang merupakan ketua pasukan khas yang ditugaskan untuk mengaudit 1MDB berkata demikian dalam pemeriksaan utama DPP Gopal Sriram.
Dan untuk rekod itu, mahkamah dimaklumkan bahawa mesyuarat yang diadakan di Pejabat Ahli Amsa yang merupakan Ketua Setiausaha Negara ketika itu dan dihadiri oleh antara lain Ketua Audit Negara ketika itu, Amrin Buang Arul Kanda dan Sadatul membincangkan penemuan Jabatan Audit Negara berhubung 1MDB dan membuat keputusan untuk pindaan dibuat. Sri Ram bertanya, ini adalah dokumen yang sedia ada untuk diserahkan kepada PAC? Sri Ram menunjukkan Sadatul laporan asal ditandai sebagai P81. Sadatul menjawab, sedia untuk dibentangkan kepada PAC tapi tidak diserahkan. Saksi yang pernah berkhidmat di jabatan itu sejak tahun 1979 sebelum bersara pada tahun 2016 mengatakan bahawa mesyuarat untuk memindah laporan audit yang disediakan oleh Jabatan Audit Negara tidak pernah terjadi sebelumnya sepanjang kerjayanya. Jam 11.37 minit pagi, Sadatul Nafisa selesai membaca daripada kenyataan saksi beliau. Saksi ketujuh pendakwaan itu dilihat menandatangani dokumen berkenaan, sementara DPP Rosaliana Zakaria menjalankan pemeriksaan utama. Jam 11.25 minit pagi, pegawai bersarat Jabatan Audit Negara Sadatul Nafisa Basir Ahmad memberi keterangan bahawa beliau telah diberitahu oleh Ketua Setiausaha Negara ketika itu, Ali Amza, agar tidak mencetak laporan audit 1MDB sehingga mendapat kelulusan Najib. Semasa pemeriksaan utama oleh DPP Rosaliana Zakaria, saksi pendakwaan yang ketujuh mengatakan bahawa Ali Amza memberitahunya perkara itu pada 29 Februari 2016 sekitar jam 9.30 minit pagi. Laporan audit akhir 1MDB dicetak pada Mac tahun lalu. Sadatul Nafisa mengatakan bahawa dia diberitahu perkara itu semasa dia menyerahkan draft laporan audit 1MDB kepada ahli dan pejabatnya. Dia, Ali, memberitahu saya untuk tidak mencetak laporan audit akhir 1MDB sehingga mendapat perintah dan perjanjian dari Najib. Setakat yang saya ingatan, Sri Ali Amza memberitahu saya jangan cetak laporan itu sehingga dia, Najib, luluskan. Dia, Ali, berkata bahawa ia akan memberi impak kepada politik, kepada negara. Saya kemudian memaklumkan Tan Sri Amrin Buang, Ketua Audit Negara, dan dia, Amrin, memberi perhatian mengenai perkara itu, kata Sadatul Nafisa kepada Hakim Muhammad Zaini Nazlan. Jam 11.10 minit pagi, saksi pendakwaan ketujuh Sadatul Nafisa Basir Ahmad yang merupakan pegawai bersarat Jabatan Audit Negara menyambung membaca dari kenyataan saksi bertulisnya semasa pemeriksaan utama oleh DPP Rosaliana Zakaria. Jam 10.15 minit pagi, mahkamah mendengar daripada pegawai bersarat Jabatan Audit Negara Sadatul Nafisa bahawa pada Februari 2016 dia menghantar satu salinan draft laporan audit 1MDB kepada Syukri Muhammad Saleh, Ketua Setiausaha Sulit kepada Najib yang merupakan Perdana Menteri ketika itu di rumah Syukri di Putrajaya. Menurut Sadatul yang ketika itu merupakan ketua pasukan khas yang ditugaskan untuk menjalankan audit pada 1MDB, dia menghantar laporan itu kepada Syukri selepas diperintahkan untuk berbuat demikian oleh Ketua Audit Negara Amrin Buang. Oleh yang demikian, pada 20 Februari 2016, saya telah arahkan Puan Suraya Adnan untuk mencetak draft laporan audit akhir tersebut. Puan Suraya adalah pegawai yang bertanggungjawab menyimpan soft copy draft laporan akhir. Salinan dicetak kemudian dimasukkan ke dalam sampul surat yang memeteraikan sebagai rahasia olehnya. Tan Sri Amrin kemudian memberikan nombor Tan Sri Syukri dan saya menghantar mesej WhatsApp kepada Syukri di mana saya memberitahunya bahawa saya mendapat perintah untuk memberikan draft akhir laporan itu. Dia, Syukri, kemudian memerintahkan saya untuk mengantarnya ke rumahnya dan dia memberikan saya alamat rumahnya di Prison 10 Putrajaya. Jam 9.46 minit pagi, saksi ketujuh pegawai bersarat Jabatan Audit Negara, Sadatul Nafisa Bashir Ahmad mengambil tempat di kandang saksi. Mahkamah sebelum ini mendengar bahawa pegawai-pegawai Jabatan Audit Negara, Nur Salwani Muhammad telah menyelit perakam suara ke dalam kotak pensel Sadatul Nafisa semasa mesyuarat penting pada 24 Februari 2016. Semasa mesyuarat itu, keputusan dibuat untuk mengeluarkan bahagian kontroversi laporan audit akhir 1MDB. Jam 9.44 minit pagi, bekas Perdana Menteri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB Arul Kanda Kandasamy masuk kandang saksi, prosiding bermula. Jam 9.34 minit pagi,
bekas Perdana Menteri Najib Razak melangkah masuk ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan mengambil tempat duduk di barisan depan galeri awam. Juga dilihat menunggu prosiding bermula ialah peguam bela utamanya, Muhammad Safi'i Abdullah dan anggota pasukan pembelaan lain. Jam lebih kurang 9.25 minit pagi, bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB, Arul Kanda Kandasamy dilihat berunding dengan peguam bela utamanya, N. Sivanathan, sambil menunggu prosiding bermula. Jam 9.25 minit pagi, bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB, Arul Kanda Kandasamy dilihat berunding dengan peguam bela utamanya, N. Sivanathan, sambil menunggu prosiding bermula. Juga dilihat di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur adalah Ketua Pendakwaan DPP Gopal Sriram. Semua sumber berita dipetik daripada Malaysia Kini Online. Terima kasih kerana anda tidak jemu-jemu menyokong channel ini. Untuk teruskan sokongan, jangan lupa kongsikan video ini ke akaun WhatsApp anda ataupun akaun Facebook anda. Jangan lupa untuk mengajak teman-teman anda untuk mensubscribe channel ini. Dan jika anda mempunyai sebarang komen, sila tinggalkan pada ruangan komen di bawah. Pastikan komen anda secara berhemah dan beretika.